mengkaji seluruh undang-undang pilihan raya dan perundangan lain yang menyentuh urusan dan perjalanan pilihan raya. Demikian terma rujukan utama ERC. Terma utama lain meliputi mengkaji keperluan mewujudkan sistem pilihan raya yang sesuai dengan kehendak masyarakat, suasana politik, ekonomi dan sosiobudaya. Selain itu, jawatan kuasa juga akan membuat peraguan-peraguan yang perlu untuk mewujudkan undang-undang yang sesuai mengikut piawaian pengurusan antarabangsa. Pada masa sama, mengkaji keperluan mewujudkan undang-undang khusus mengenai penubuhan kerajaan sementara selepas pembubaran Parlimen atau Dewan Undangan Negeri. Undang-undang untuk memberi kuasa kepada sebuah badan pengurusan juga akan dikaji ERC bagi mendaftar dan mengawal selia pertubuhan dan parti politik. ERC akan turut menubuhkan jawatan kuasa kerja yang perlu termasuk menggubal undang-undang pilihan raya setelah laporan jawatan kuasa diterima dan diluluskan kerajaan.